今天我们来吱吱岗，你们拿到一个来开始不干你啊？好来啊，拉张弟弟，各位你看这边田地哈，两年没有做，500亿价，今天要用安哥为人的肥料，还有臭臭肥来救。500亿价，全部大老板不可以上网。哦，阿力哦，大老板全部不可以上网。这边年啊，两年三年没有做了。啊 ，Mr. Lam 今天来监督，来嗨。嗨 ，Good。啊，来，几个礼拜后我们再来。啊，六个礼拜后了，5个礼拜后，6个礼拜后。啊，六个礼拜后再来。都来，你来啦。三嘛。Okay, sama. Don't worry, be happy. Okay. Lain. Tempat. Lain.Maya cantik. Enam minggu kita datang tengok ni pokok. Enam minggu ini hari ni date lah. Start ini hari lah. Enam minggu sudah cantik. Okay boleh. Lagi ambil satu bag. Betul, ambil nama tambi. Tambi kurang. Ahong. Ayo matau nak ikut bag sangat.对，后面爸爸把给表妈妈把账出来。头给把给表妈。那是爸爸把给表妈妈不得帮当地租来。你们那多一个，伊尼弟弟嘛那怎办啊？多好。啊？甘榜多好。啊。甘榜真啊。真啊。lagi satu bag try.Mau guna baju Uncle William. Wah. Ini patut banyak buah itu masalah. Ini ya. Ali, aku nak cakap, ini tanah ini tanah ini sangat bagus. Ini, ini pokok ini. Ekor, ini.去叫他们去拿那个臭臭回来，啊，拿来，六个礼拜就知道成绩了哦，一起来，什么玩意儿真的，感谢农友顾客推荐介绍，我们来芝芝岗做这片油种园。顾客的推荐讲，安哥为人的肥料很好。好，阿力隔壁那个榴莲是谁的？也是这边的啦。谁隔壁呀 ？OK， 那明古给他拉张灯哦，马家曼啊。安哥，好 ，OK。Lain kali lu beli baju mesti mau ingat ini logo. Lu baru pakai. Kau pakai lain kali mesti mau cari baju. Lain kali. Sini suara taruh. Sini suara taruh. Ini taruh kurang ya. Itu dapat sini. Ini sama. Satu pada sini taruh. Lagi pada sini ya.Ini Ali Mama. Ada bau tak? Ini lain ke? Ini Ali Baba, Ali Mama. Ali Mama. Cau-cau, Fei. Ini kasih 5 kilo. Ini Ali Mama punya baja. Ali Mama punya. Baris nombor 3 punya. Bau Mama macam mana? Bau. Baris nombor 3, Ali Mama. Ali Mama. Ini ada register tak Ali Mama? Anda nampak? Ya, Ali Mama. Ali Mama. Taruh, lupa pergi taruh.
5 pikul kilo. Pikul saja. Ali Mama, cau cau kui hei si mang. Ah, 5 kilo. Kalau 10 kilo, mau kini lah. Jam siapa? Jam siapa dah ipol le? Kasih 5 kali lah. Ha, 1. 2. Kasih kuat-kuat. Bau pun kuat eh. Apa nama ini baja? Ali Mama. Ha? Ali Mama. Ali Mama. Ali Mama. Ah, semua orang ingat ah, beli baja mah beli ini. Uncle William Ali Mama. Golang ni payu sui ah, itu sui ye. Duduk lagi pun dah. Oh. Kanji Ati Ali 48 一个了榴莲林。还好没有给他失望哦，高拉皮拉，是吧？是我先的。是啦，哈。那你去阿里那边放了，狗都来吃啊。到我家里。哎，狗都来吃。哎，你知道吗？我有代理讲的，不是。Uncle William， 放了狗来吃，我们不是亏。哇，老狗料50几多，60-70块，这个一吨不到一块。哎，你要叫狗吃这个还是吃狗啊？啊，狗自己吃的。狗自己吃啊。有的人讲吃了会死，狗比人还厉害，跟你讲，狗跟猫啊，因为安静，我没来嘛干哦。嗯。啊，真的。来，给安排安排，老张。啊，朋友靠你了啦，你记得提醒六个礼拜来这边看一下。可以。啊，这样你就这边附近你就去巡喽。啊。啊，一包你该放5几多咯？包，嗯。啊，你点子啊？你，你，点啊？你懂的呀？我懂的啦。你懂就懂啊。OK 啊。OK， 大家谢啊。啊，5个礼拜、6个礼拜，我们再来这边。阿里妈妈。嗯啊。OK 啊，拜拜。